Tajuk berita, Mahkamah Sepanyol tolak rayuan, waris Sultan Sulu. Berita seterusnya, Petaling Jaya, Mahkamah Perlembagaan Sepanyol menolak rayuan perlembagaan luar biasa yang difailkan sekumpulan individu mendakwa sebagai waris Sultan Sulu berhubung pembatalan pelantikan Dr. Gonzalo Stampa sebagai penimbang tara dalam kes pertikaian antara Kerajaan Malaysia dan Sulu. Ia berhubung tuntutan dikeluarkan Gonzalo sebagai penimbang tara sebelum ini yang mengarahkan Malaysia membayar sebanyak 14.92 bilion US dollar bersamaan RM62.59 bilion kepada waris Sultan itu. Ia juga berikutan langkah Malaysia menghentikan pembayaran pajakan tahunan kepada waris Kesultanan Sulu sejak 2013. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Othman Said berkata, kerajaan baru menerima pengesahan rasmi rayuan difailkan yang telah ditolak. Katanya, Mahkamah Perlembagaan Sepanyol menolak rayuan oleh penuntut kerana mereka telah menarik semula tuntutan untuk melantik penimbang tara berikutan keputusan pembatalan. Akhirnya, mereka telah secara sukarela meninggalkan prosiding yang menjadi asas untuk rayuan perlembagaan mereka. Hasil daripada pembatalan kehakiman beliau di Sepanyol, beliau tidak lagi mempunyai kuasa untuk bertindak sebagai penimbang tara dan harus segera menamatkan prosiding timbang tara yang dikatakan. Keputusan Mahkamah Perlembagaan Sepanyol ini membuktikan dasar kerajaan untuk bersungguh-sungguh mempertahan Malaysia di setiap mahkamah dan forum, menggunakan semua kuasa, hak dan sumber bagi memastikan kepentingan negara, kekebalan kedaulatan dilindungi setiap masa, katanya dalam kenyataan. Pada 29 Jun 2021, Mahkamah Tinggi Madrid HCJM memutuskan membatalkan pelantikan Kehakiman Gonzalo yang menyalahi undang-undang untuk bertindak sebagai penimbang tara. HCJM merupakan mahkamah Sepanyol yang pada mulanya melantik Gonzalo pada 2019 tanpa mendengar Malaysia berikutan perkhidmatan yang tidak sah. Hasilnya, HCJM secara retroaktif membatalkan pelantikan beliau dan membatalkan semua tindakannya sebagai penimbang tara. Sekian berita, kredit diberikan kepada portal Sabah Gazette atas ihsan berita ini. Jangan terlepas daripada sebarang informasi terkini daripada pihak buletin kita. Jangan lupa like, komen dan subscribe sebagai tanda sokongan anda kepada kami serta kongsikan video kami di media sosial Facebook, Instagram, WhatsApp Group dan Twitter. Semoga kita semua sentiasa dilindungi daripada segala wabak penyakit, dijauhkan dari sebarang bencana dan sentiasa dimurahkan rezeki. Amin. Ya Rabbal Alamin.